Assalamualaikum, selamat pagi kawan-kawan. Oke, pagi ni aku pergi casting ah, cari haruan. Jadi aku setup-setup dulu, lepas tu kita casting eh. Jom. Oke guys, Top of Rock guys, one orin. Kita cari haruan. Top of Rock. Okay, fish on guys. Ada ke tak ni? Ada ke tak ni? Harap-harap ada. Memang heavy cover. Ikan ada guys. Ada ikan? Ada lagi ikannya? Tapi keras tu. Tak boleh aku, 30 je. Main line, 30? Sangkut guys, ikannya ada lagi tadi. Pelan-pelan je. Rumput dia tebal loh. Pelan-pelan. Tolong. Kena clearkan dulu lah. Come on guys. Kita berusaha guys. Macam mana ni? Ada kan bang tu? Ada. Cari kayu kejap. Kejap. Belakang ada kayu ni. Sabar. Jangan tarik. Come on guys, kasi clear sini dulu. Okay, 6. Ah, baru 6. Ada. Size padi. Mantap. Yeah. Tolong ya. Padua guys. Mantap guys, kita strike guna Top of Rock. Ayam hutan gitu? Kayak kampung. Emang orang bukan hutan. Top of Rock guys, one orin. Yeah. Mantap. Dia masuk dekat dalam semak tadi guys. Tapi kita guna kayu dapat juga naik. Mantap ah. Top of Rock. Huhu. Kurus. Kepala besar. Badan kurus. Telan habis guys. Top of Rock warna oren. Okey, kita release dia. Dia pun macam tak cukup makan ni, kurus. Thank you my friend. Lama tak masuk air. Masuk kau sana. Yeah. Okay guys. Top of Rock warna merah. Kita try cari lagi. Harap-harap ada hasil lah. Come on. Top of Rock merah guys. Yeah. Fish on guys. Fish on. Yeah. Yeah. Fish on guys. Yeah man. Pada. Tadi siut. Dia nak kata kecil siut. Padu guys. Top of Rock warna merah guys. Cabut guys. Kita guna Top of Rock warna merah guys ah. Ni ah. Aduh. Sabar. Good size haruan guys. Padu. Rupanya tepi jalan pun ada haruan ah guys. Okey, mantap. Kita release kan dia. Padu guys. Okey guys, kita release ikan ni guys. Thank you. Woo. Mantap.